السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناة إيمين إدوكيشن. نلتقي مرة أخرى في مادتنا اللغة العربية للمبتدئين. Selamat datang, selamat berjumpa di Imin Education Channel, channel YouTube Imin Education. Dan insya Allah pada kesempatan kali ini kita akan belajar bahasa Arab, basic atau dasar-dasar dari bahasa Arab, dan dipraktikkan langsung oleh santri-santri kita. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Jangan tunggu sampai dong. Assalamualaikum. Ya. Masa al khair. Masa al nur. Sabah al khair. Sabah al nur. Kaifa haluka? Ana. Ana. Bi khair. Ana bil khair. Tanya balik. Wa kaifa? Wa kaifa haluki? Ana. Ana bil khair. Terus min aina anta ana min Indonesia. Tanya balik. Wa min aina anti? Ana min Indonesia. Terus tanya nama. Mas haluka? Mas muka. Ismi Gilang. Mas Mugi. Ismi Al. Alhamdulillah. Alhamdulillah cukup. Okay. Masal Khair. Masal Nur. Lanjut. Sabah Khair. Sabah Nur. Lanjut. Kaifa. Haluka. Ana bil khair. Kaifa haluka? Ana bil khair. Oke, lagi. Kaifa haluka? Kaifa haluka? Jawab Gilang. Gilang yang jawab. Ana bil khair. Oke, sekarang Gilang nanya ke Awa. Berarti menggunakan ki. Kaifa haluki. Kaifa haluki. Kaifa Awa jawabnya? Ana bil khair. Oke, sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masa al khair. Masa al nur. Kaifa haluka? Ana bil khair. Walhamdulillah. Ya. Assalamualaikum. Lihat kawannya dong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masa al khair. Masa al nur. Gilang. Terus? Sabah al khair. Sabah an nur. Kaifa haluka? Nanya ke yang ke awak berarti nanya kaifa halu? Haluki. Ya. Kaifa haluki? Ana bil khair. Walhamdulillah. Tanya balik. Wa kaifa haluka? Kaifa haluki? Enggak. Jawabannya alhamdulillah. Ana bil khair. Oke. Okay. Masa al khair. Masa an nur. Sabah al khair. Sabah an nur. Kaifa haluka? Ana bil khair. Kaifa haluki? Ana bil khair. Min aina anta? Ana min Indonesia. Min aina anti? Ana min Indonesia. Ahlan wa sahlan. Masmuki. Ismi Najwa. Oke, Gilang sekarang. Gilang, ayo. Assalamualaikum. Masa al khair, masa an nur. Sabah al khair, sabah an nur. Kaifa haluki? Ana bil khair. Ana min Indonesia.
Indonesia. Min aina anta? Min aina anta? Ana bil khair. Min aina anta? Ana min Indonesia. Min aina anti? Ana min Indonesia. Ana min Indonesia. Min aina anta? Mas muka? Mas muka. Ismi gila. Mas muki? Mas muki. Ismi? Ah, kalau ismi apa? Nah, ismi Fatima. Ismi Naj ini ya, gitu ya. Oke, lanjut. Oke, sekarang kita coba praktek berdua, ayo. Masa al-khair. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Masa al-khair. Masa al-nur. Sabah al-khair. Subah al-nur. Kaifa haluka? Kaifa haluka? Ana? Ana bil-khair. Baik, bilang nanya balik. Wa kaifa? Kaifa? Kaifa haluki? Ana bil khair. Awal lagi nanya. Min aina anta? Ana min Indonesia. Wa min aina anti? Ana min Indonesia. Lanjut. Ahlan wa sahlan. Lanjut. Mas muka? Mas muka. Mas muki? Ismi awa. Awal nanya balik. Mas muka ismi gilang. Ismi gilang, oke. Haza kitab. Haza kursiun. Haza kursiun, bagus. Apa lagi? Ayo kita tanya lagi, yuk. Haza kursiun. Ewa. Yuk. Haza kursiun. Pena mana? Kualamun. Ana aqul bal hadha qalamun. Hadha qalamun. Bendera? Hadha liwa'un. Hadha liwa'un. Apa lagi? Pintu? Pintu? Pintu hadha? Hadha ba? Babun. Okey, cukup. Gilang sekarang, Gilang, ayo. Nih, Bapak kasih tulis, kasih ininya ya, kasih ininya ya. Kolamun, kolamun apa kolamun tadi? Kolamun, kolamun, pena. Terus apa lagi? Kitabun, kitabun, buku, babun, pintu, babun pintu. Apa lagi? Kursiun, kursiun, kursi, kursi. Kursiun, kursi. Apa lagi? Apa lagi? Meja. Maktabun. Nih, enggak berbatul artinya nih. Kalian terbak sendiri. Ayo. Oke. Okay. Ayo, Gilang. Sambil pegang barang hilang. Ayo. Lagi yuk. Satu. Ayo. Satu, dua, tiga, berdiri hilang, ayo. Sekarang, kalau tanya, kalau kita ada kata tanya ya, maha, mahaza, mahaza. Oke, ma, kita rangkai dengan kata tanya, ma, jam berapa nih, mahaza. Mahaza, apa ini? Mahaza, awak mahaza, jawabannya hada. Kitabun. Gilang mahaza. Hada maktabun. Oke, mahaza. Gilang mahaza. Mahaza, mahaza kitabun. Mahaza, hada. Hada babun. Oke. Sekarang praktek dari pertama sampai akhir sambil nanya. Nanti awak Gilang nanya ke awak.
gitu. Paham nggak saudara? Setelah perkenalan langsung nanya, mahaza, mahaza, mahaza. Oke? Okay? Oh ya ya ya. Yeah? Ya, ya. Sip, asik kan? Tapi ya itu aduh. Ah oke. Okay. Dari assalamualaikum dulu. Perkenalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masa al khair. Masa al khair. Masa an nur. Sabah al khair. Sabah an nur. Kaifa haluka? Ana bil khair. Gilang tanya balik. Kaifa haluki? Ana bil khair. Min aina anta? Ana min Indonesia. Wa min aina anti? Ana min Indonesia. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Lanjut. Mas muka ismi Gilang. Mas muki ismi Najwa. Lanjut. Mahaza. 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 Tada kitabun. Okay, lanjut. Mahaza. Tada maktabun. Okay. Mahaza. Tada kolamun. Oke, okay. Ini? Ya. Mahaza? Mahaza. Ada babun. Ada lagi yang ditanya? Mahaza? Mahaza. Bendera, bendera, liwa. Liwaun. Liwaun. Apa lagi? Nah, ini nih, lampu. Mahaza? Misbahun hada. Misbahun itu yang apa? Misbahun lampu. Hada misbahun. Hada misbahun. Ayo. Hada misbahun. Ma hada? Ma hada. Hada misbahun. Hada misbahun. Ma hada? Hada kitabun. Wa ma hada? Ingat intonasinya. Wa ma hada? Hada maktabun. Wa ma hada? Hada kursiun. Hada kursiun. Wa ma hada? Hada liwa liwa. Wa ma hada? Hada babun. Wa ma hada? Hada misbahun. Hada misbahun. Baik, cukup untuk hari ini. Mari kita tutup dengan sama-sama melepaskan hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Jangan lupa terus dipraktikkan, diomongkan. Namanya belajar bahasa, kita harus ngomong, harus diucapkan, jangan hanya ditulis. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.